Gelombang pengundi Melayu ini berlaku tahun 90 dan 90, pilihan ke 10, 11 dan pilihan ke 12. Tahun 90, gelombang pengundi Melayu bersama dengan PAS dengan semangat 46 pada waktu itu. Bison Alternative. Kita menyaksikan bagaimana pengundi Melayu bertukar tinggal UMNO, beri undi pada PAS, beri undi pada semangat 46. Di Kelantan, UMNO kalah semua kursi tahun 90. 39-0. Tahun 99, kita menyaksikan sekali lagi tsunami pengundi Melayu. Waktu itu, pengundi Cina belum buat perubahan. DAP melancarkan gagasan dia tak Tanjung 1, Tanjung 2, Tanjung 3. Gagal. DAP gagal untuk menguasai Pulau Pinang. Waktu itu kenapa? Sebab mod perubahan hanya berlaku di kalangan pengundi Melayu. Pilihan 12 dan 13, baru pengundi Cina buat perubahan. Dan pilihan ke-14, mengikut tinjauan survei yang kita buat di lapangan, dalam media sosial, turun berjumpa rakyat, pilihan 14 sekali lagi akan berlaku gelombang tsunami Melayu. InsyaAllah. Antara yang kawasan yang berlaku gelombang besar, Manjoi ni tuan-tuan. Takbir! Saya pun duk tengok, pasal apa Manjoi? Sebab pertama disebut tadi, Manjoi ni kawasan kampung tersusun terbesar di Malaysia. Masyarakatnya tidak mudah ditipu. Masyarakatnya terdedah dengan maklumat. Masyarakat yang hidup dalam realiti, bukan dalam angan macam orang pendalaman kadang-kadang duduk dalam angan je. Macam orang beli nombor ekor lah. Beli nombor ekor dia berangan. InsyaAllah kena. InsyaAllah kena. InsyaAllah kena. Satu kajian dibuat, kenapa filem-filem Tamil ni, filem-filem Hindustan ni, tuan-tuan tengok filem Hindustan. Kan filem Hindustan ni, pelakon dia lawa-lawa. Kemudian gambaran dia mewah-mewah, rumah besar, banglo besar, pakaian cantik-cantik. Satu lagu tiga kali tukar kereta api, tujuh taman bunga, tujuh kali tukar baju. Baru habis satu lagu. Digambarkan hidup dia mewah-mewah. Betul ke masyarakat India pada waktu itu memang begitu? Tidak. Masyarakat India pada waktu itu susah. Tapi filem dia kenapa dipamerkan begitu indah, begitu cantik? Orang miskin ni tuan-tuan, dia suka masuk panggung wayang, dia tengok seronok tu. Dia seronok tengok bangunan besar, cantik-cantik, panggungan cantik. Dia lupa rumah dia nak roboh tu. Jadi dia dalam nangan. Dulu orang kampung tuan-tuan dekat Pilihan Raya, UMNO bawa orang kampung pergi melawat. Di mana pakcik? Putrajaya. Seronok, naik bas free. Free tuan-tuan. Melawat Putrajaya, melawat rumah Perdana Menteri. Seronok tengok. Dia lupa rumah dia nak runtuh.